cakap mengenai Pakatan Rakyat di Datuk Seri, kita lihat ada dua buah parti yang ada opposite ends of the spectrum, so to speak, DAP dan PAS. Kita sudah lihat ada sedikit pergeseran dari segi ideologi di situ. You can read it in the papers, the statements. Some people might ask, berapa lama Pakatan ni boleh tahan kalau benda bila ada pergeseran ideologi? Because that's the last thing you want to compromise is your party ideology. What would you say? Kita lihat dulu mengikut perspektif pengalaman Barisan Nasional. Apa persamaan di antara PBS, UMNO dan MIC? Satu perjuangkan Kadazan, satu perjuangkan Melayu, satu perjuangkan India. Tapi ada sedikit penyesuaian dan UMNO menentukan malangnya yang ditentukan itu bukan untuk rakyat terbanyak, tapi untuk memperkaya sejumlah pimpinan kecil. Dan sebagai rakyat memang tertipu dan terpedaya dengan propaganda kita akan bela nasib rakyat terbanyak. Dalam pengalaman ini banyak mengajar kita. Saya tidak mengambil satu pendekatan yang melampau menolak apa juga sumbangan Kerajaan Barisan Nasional dahulunya, dan saya juga menimba sedikit pengalaman dalam UMNO, tatkala dalam UMNO, dalam Barisan Nasional dan dalam kerajaan. Maka pengalaman ini mengajar kita bahawa sebarang bentuk kerjasama harus berteraskan program dan agenda. Pertama, prinsipnya bahawa kita harus saling menghormati. Kita terima bahawa kedudukan Melayu dengan hak keistimewaannya, Islam sebagai agama persekutuan, kedudukan bahasa, tapi kita terima hak beragama, hak pengembangan bahasa lain, dan hak orang-orang Cina dan India, terutama sebahagian yang merasa diri mereka terpinggir dan terabai. Jadi kalau ini diperkirakan, bermakna kita mula dalam mengikut satu premis yang jelas, kemudian kita kembangkan mengikut program. Apakah Malaysia ini bentuk negara yang amat sekular yang menentang agama? Jawabnya tidak. Apakah Malaysia ini dan dalam pakatan ini bergerak ke arah negara Islam? Jawabnya tidak. Jadi ke mana arah kita? Kita jelaskan, dan penjelasan kita diperkuatkan dengan paksi perlembagaan agama Islam dan kebebasan agama, bahasa Melayu dan perkembangan bahasa Inggeris dan lain-lain. Menolak undang-undang yang kejam dan rakus, mengemukakan, memperkenalkan satu dasar ekonomi yang akan membela nasib rakyat terbanyak. Saya orang Melayu dan saya PK, dan tahu bahawa masalah Melayu ini tidak boleh dibiarkan begitu saja. Harus ada program khusus untuk mengangkat martabat dan kedudukan mereka dalam bidang ekonomi. Tetapi untuk meneruskan dan mempertahankan dasar ekonomi yang usang, yang kita tahu disalahgunakan untuk memperkayakan sejumlah kecil, itu tidak wajar lagi. Maka Pakatan Rakyat ini membahaskan isu ini. Anak Melayu atau putra yang miskin harus diberikan peluang yang cukup, latihan tambahan supaya boleh bersaing. Anak Cina atau India yang pintar, yang mencatat kelayakan akademik yang cukup baik, jangan dinafikan hak mereka belajar di mana-mana institusi di negara kita. Kalau ini diperjelaskan, saya fikir tidak ada masalah. Ya ada, kerana kita juga berdepan dengan sebagian media yang masih meneruskan kempen pilihan raya belum selesai. Jadi kalau isu umpamanya ternakan babi, penjelasan kita itu tidak mendapat liputan yang baik. Ya. Jadi tugas saya di antara lain menasihatkan kerajaan negeri supaya peka tentang masalah ini,
dan memastikan bahawa penjelasan itu kalau tidak bergantung kepada media, terutamanya bahasa Melayu, kita edarkan kepada semua rakyat, kawan-kawan di negeri-negeri berkaitan. Jadi kalau ini dijelaskan, maknanya kerjasama kita itu berdasarkan dasar, agenda dan program yang jelas. Jadi kita tidak akan ada pertikaian. Kalaupun ada desas-desus tentang kenyataan-kenyataan yang agak tidak selari, dia dalam masa 1-2 hari sudah dapat dinginkan. Tetapi ia tidak menjejaskan hubungan akrab antara pimpinan. Ini yang penting. Dan sebagai contoh, bila ada perkembangan dan polemik yang sedikit sebanyak tajam mengenai isu ini, saya hubungi pimpinan dan masih terikat dengan pakatan, masih mahu prinsip asas itu dihormati dan masih menganggap sebarang kenyataan yang terkeluar dari prinsip asas itu tidak mewakili pimpinan Pakatan Rakyat. Tapi saya jangka saya orang pertama yang akui bahawa negosiasi atau rundingan untuk mendapat suatu hubungan yang kental dan mantap itu mengambil waktu, dan kita punyai waktu. UMNO dan Barisan Nasional itu memburu waktu. Itu saya pinjam Rendra. Dia ungkapkan cukup indah gitu. Jadi in fact saya di penjara masa itu. Kata, saudaraku yang dikasihi Anwar, Anda punyai waktu. Disebut musuh Anda memburu dan terdesak dengan waktu. Cantik. So in terms of the relationship with PAS dengan DAP, how were you able to moderate, for example, PAS more Islamic approach? Meaning that generally they're very forthright, and how are you able to convince them? Yeah, I mean, it's not for me, really to convince them. I think, firstly, PAS is, of course, an Islamic party. So it is too much to expect them not to continue their struggle for Islam. For the matter, keadilan, it's not an Islamic party, but I maintain, as a Muslim, I'm a committed Muslim. But then we all agree on one fundamental principle. This is a multiracial, multireligious country. We have a special rule for Islam. It's the religion of the Federation. But what is pertinent in this context is for PAS and DAP and Keadilan to acknowledge the fact that the issue of governance, issue of stability, and the future of the country is paramount. Okay, and this seemed to be fully endorsed and recognized by the voters in the last elections. That's why they say it is. I mean, some use the tsunami politics. Some, I say defining moment because it's not comprehensible in the past to imagine Malays, including the more conservative Malays and PAS members, in large numbers supporting DAP candidates and vice versa.